Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insya-Allah pada kali ini kita akan membicarakan tentang beberapa lagi rukun solat. Rukun solat yang kelima iaitu ar-ruku'. Lafaz ataupun tasbih yang kita baca semasa melakukan rukuk ialah Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Subhana bermaksud Maha Suci, Rabbi Tuhanku, Al-Azimi yang Maha Besar, wa bihamdih dan segala puji-pujiannya. Lafaz ini kita bacakan sebanyak 3 kali. Firman Allah SWT di dalam surah Al-Hajj ayat 77, A'udzu billahi minasyaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, rukuklah serta sujudlah, yakni mengerjakan sembahyang. Rukun yang seterusnya, yang keenam, al-i'tidal. Lafaz yang kita bacakan semasa melakukan i'tidal ialah Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah bermaksud Allah mendengar, yakni mendengar puji-pujian, liman, orang-orang yang hamidah. Ataupun hamidahu di sini bermaksud yang memujinya. Ini bermaksud Allah mendengar barang siapa yang memujinya di dalam solat. Seterusnya, disertai dengan lafaz, Rabbana walakal hamd. Bermaksud Rabbana, wahai Tuhan kami, walaka, bagimu alhamd, segala puji-pujian. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.